أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله Sedang jemaah yang dimuliakan, hendaklah kita berdiam diri dan janganlah berkata-kata pada ketika khatib berkhutbah. Kerana demikian itu akan menghilangkan pahala Jumaat. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza qulta li sahibika wal imamu yakhutub yawm al-jum'ah, ansid faqad laghawt." Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك السماوات والأرض وهو على كل شيء قدير اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا Tuan-tuan sidang jemaat yang dikasihi sekalian, di hari yang mulia ini terlebih dahulu saya suka menasihatkan tuan-tuan dan juga diri saya sendiri supaya bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, iaitu dengan melaksanakan segala suruhan Allah dan menjauhkan segala larangannya. Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah ialah orang yang bertakwa. Di antaranya, kita diwajibkan oleh Allah beriman kepada adanya Rasul yang akhir sekali yang dilantik oleh Allah di muka bumi ini untuk memberi panduan kepada manusia seluruhnya ke jalan kebahagiaan dunia dan akhirat. Rasul yang akhir itu ialah Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dilahirkan oleh ibunya Aminah pada hari Isnin 12 Rabiul Awal tahun Gajah bersamaan 571 Masehi di Makkah Al-Mukarramah. Dan dilantik menjadi Rasul apabila ia berumur 40 tahun dengan diturunkan oleh Allah wahyu yang pertama, iaitu Bismillahirrahmanirrahim, Iqra' bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq,
Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Turunnya ayat ini semasa baginda berada di Gua Hira, maka baginda mula menyeru ke jalan Allah. Setelah baginda menyeru manusia selama 13 tahun di Mekah, maka baginda berpindah pula ke Madinah Al-Munawwarah bersama Abu Bakar As-Siddiq ketika baginda berumur 53 tahun. Dan baginda wafat di Madinah ketika berumur 63 tahun. Setelah itu turunnya ayat Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Yang berarti pada hari ini, yaitu hari 9 Zulhijjah di Padang Arafah, aku telah sempurnakan bagi kamu akan agama kamu, dan aku sempurnakan kepada kamu akan nikmat aku, serta aku benarkan agama Islam itu menjadi agama kamu. Tuan-tuan sekalian, lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah pada waktu negara Arab sedang berada di dalam kelemahan dengan keadaan yang amat buruk sekali, yaitu menanam anak-anak perempuan mereka hidup-hidup, suka minum arak, berzina, berjudi, berperang sesama sendiri, menyembah berhala, patung yang dibuat oleh tangan mereka sendiri. Dengan inilah maka Allah melantik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi rasul untuk memberi rahmat kepada seluruh alam, sebagaimana firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Artinya, tidak aku utuskan engkau wahai Muhammad melainkan untuk memberi rahmat kepada seluruh alam, yaitu manusia, jin, binatang, tumbuh-tumbuhan dan sebagainya lagi. Firman Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadzira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira wa basyiril mu'minin bi anna lahum min Allah fadlan kabira wa la tuta'il kafirin wal munafiqin wa da'azahum wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Artinya, wahai Nabi, sesungguhnya kami utuskan engkau untuk menyaksikan di akhirat nanti dan menyukakan serta memberi amaran kepada manusia dan menyeru kepada Allah dengan izin serta menjadikan ia sebagai lampu yang bercahaya-cahaya dan menyukakan kepada orang-orang mukmin dengan bahawasanya mereka akan diberi kurniaan yang besar daripada Allah, dan jangan kamu taat kepada orang-orang kafir dan juga orang-orang munafik, serta tinggalkanlah mereka daripada menyakiti mereka. Berserahlah kamu kepada Allah dan memadailah kepada Allah kamu jadikan tempat berserah. Aku qulu li hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was samiul alim. اللهم صل وسلم زد وادم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أبي القاسم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله بتقوى الله العلي العظيم فاتقوه لعلكم تفلحون. اتقوا الله من سماء الله وفضول الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. وقال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضى الله عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا واشمل اللهم بعنايتك وتوفيقك جل الملك مولانا الأمين الكريم السلطان صلاح الدين ابن المرحوم سلطان بدرشاه ووالي أهله سمو الأمير ينترأمت لي تنكو شرف الدين بدرشاه ابن سلطان صلاح الدين وجميع الأسرة الملكية اللهم وفقهم للسداد وأصلح بهم العباد والبلاد واجعل التقوى لهم خير زاد إنك رؤوف رحيم جواد يا طيبا بالعباد يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة